Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Ada Kamalia dan jom kita lihat apakah berita teknologi menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman anugerah skrin terbaik daripada displaymate bagi telefon pintar Samsung Galaxy S10. Dengan pengumuman ini, ia sekaligus telah menggantikan tempat Google Pixel 3SL dengan markah A+ kepada skrin adaptif AMOLED. Menurut laporan daripada ET News pula, Samsung telah menawarkan skrin boleh lipat mereka kepada Apple dan Google. Pihak Realme telah memperkenalkan telefon pintar terbaru mereka iaitu Realme 3. Telefon pintar ini dilengkapi dengan janaan chip Helio P60, sokongan Gorilla Glass 3, skrin sebesar 6.2 inci HD+, bertakuk kecil dan bateri sebesar 4230 mAh. Pihak mereka juga turut mengumumkan bahawa kesemua telefon pintar mereka akan menerima kemaskini Color S6.0 kepada Android 9.0 Pie pada pertengahan pertama 2019 ini. Figures F3 adalah sebuah telefon pintar pertama di dunia yang menyokong pengecasan nirwaya jarak jauh. Telefon pintar ini telah disahkan akan menyokong rangkaian 5G, storan sebesar 1TB, skrin 4K dan akan mengecas apabila berada di dalam lingkungan 5 meter dari pemancar kuasa SuperBase. Bercakap mengenainya lagi, Vivo juga telah mengumumkan kerjasama mereka dengan pihak Energest untuk memperkenalkan sistem WhatsApp pada telefon pintar mereka akan datang yang juga menyokong untuk membuat pengecasan nirwaya jarak jauh. Vivo pada minggu ini juga telah melancarkan telefon pintar V50 mereka untuk pasaran Thailand. Telefon pintar ini dilengkapi dengan janaan cip Helio P70 bersama kamera utama 12 megapiksel. Pada minggu ini juga spesifikasi telefon pintar daripada Huawei iaitu Huawei P30 Pro telah tertiris ke arena web. Telefon pintar ini telah disahkan akan dilengkapi dengan sistem zoom periscope, penawaran Huawei backup secara percuma dan akan menyokong untuk membuat pengecasan pantas 40W. Bagi pasaran tempatan, Huawei Malaysia telah mengacah kehadiran telefon pintar Huawei P30 ini dan P30 Lite pula akan dilancarkan di Malaysia di bawah nama Huawei Nova 4e. Spesifikasi telefon pintar untuk sub jenama mereka iaitu Honor 20 juga turut tertiris dan dikatakan akan dilengkapi dengan jangan chip 7 nanometer Kirin 980, kamera 3 lensa gabungan 48, 20 dan 8 megapiksel serta tiada pengimbas cap jari di bawah skrin. Mediatek pula dilaporkan akan hadir dengan chip 7 nanometer mereka tersendiri. Chip ini juga dikatakan akan dilengkapi dengan modem 5G terbina dan akan mengintegrasikan CPU ARM Cortex A76 serta jangka akan menjadi pesaing kepada Snapdragon 855 dan juga Kirin 980. Beralih pula ke berita teknologi tempatan. Maybank telah membuat pengumuman berkenaan kemaskini aplikasi Maybank2U. Melalui kemaskini yang diumumkan, Maybank telah memperkenalkan satu ciri baru, dikenali sebagai My Absolute E-Wallet Make. Ciri ini membolehkan pengguna untuk menerima dan menghantar duit dengan mudah, menyokong untuk membuat tempahan tiket filem dan penerbangan dengan mudah. Ujian pelaksanaan teknologi 5G dilaporkan akan dijalankan di Cyberjaya dan Putrajaya untuk negeri Selangor, serta kawasan Raya untuk negeri Perak, menurut Menteri Komunikasi dan Mal. Multimedia Malaysia, ujian pelaksanaan teknologi 5G ini akan bermula pada April ini selama enam bulan. Maxis juga turut menjalankan ujian untuk rangkaian 5G mereka di Cyberjaya dengan kelajuan penghantaran data setinggi 3Gbps. Oppo Malaysia telah mengumumkan bahawa telefon pintar F1 Pro mereka akan dilancarkan pada 19 Mac ini. Telefon pintar ini hadir dengan penggunaan kamera utama 48 megapiksel, skrin 6.53 inci, jalanan chip MediaTek Helio P70 dan menyokong penjasan pantas BOOC 3.0. Redmi juga telah mengumumkan bahawa telefon pintar mereka iaitu Redmi Note 7 akan dilancarkan di Malaysia pada 19 Mac ini. Telefon pintar ini dijangka hadir dengan versi Snapdragon 675 dan kamera utama 48MP. Namun, harga jualannya masih belum diumumkan. Sebelum mengakhiri Mingguan Amans pada minggu ini, Kereta terbang Malaysia dikatakan akan digunakan di sektor pengangkutan dan pertanian seawal Jun 2019 ini. Teknologi ini akan digunakan untuk memantau ladang dan menjaga sempadan negara. Akhir sekali, pada acara pelancaran Puzzle Drone Competition, Anjuran Pos Malaysia dan SKMM minggu ini, Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia telah menyatakan bahawa penggunaan drone secara komersial dalam industri pos dan kurier akan diimplementasikan dalam tempoh lima tahun akan datang. Jadi itu sahaja berita yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada video seterusnya saya datang balik untuk amal Yosh